Okey. Kali ini kita akan uh, pelajari tentang elemen utama dalam manual kualiti syarikat. Ni elemen-elemen yang kita pelajari dalam polisi syarikat lah. Ni contoh elemen-elemen uh, uh, polisi syarikat yang ada uh, elemen utama dalam uh, manual kualiti syarikat. Okey. Ni panduan sistem pengurusan berkualiti berkesan. Ni untuk uh, polisi ni kita tumpu kepada Uh, pengurusan kualiti lah, eh? manual kualiti syarikat lah. Okey, okey, mengalir. Tujuan manual adalah untuk uh, panduan sistem, panduan sistem berkualiti dan komitmen organisasi. Okay. Jadi tujuan tujuan ini dibuat. Uh, contoh ni lah ni contoh lah uh, tujuan menu ni lah adalah panduan sistem yang berkualiti kualiti tu telah ditetapkan oleh uh, syarikat tersebut dan uh, bila dia dah buat kualiti tu komitmen dia komitmen dalam organisasi dia tu untuk menyelesaikan janji-janji uh, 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 apa kualiti yang telah ditetapkanlah dia beri komitmenlah kan Kes-scope okay. manual operasi yang tertakluk kepada sistem kualiti seperti pengeluaran dan perkhidmatan pelanggan. Ini ada contoh Untuk lah. operasi uh, kuali, uh, kepada kualiti sistem seperti pengeluaran dan perkhidmatan pelanggan eh. Lah. Okey. Dasar kualiti komitmen menyediakan produk perkhidmatan yang patuh kepada kehendak pelanggan. Dan dalam dasar kualiti dia menyatakan dasar peningkatan berterusan dan kepuasan pelanggan untuk mengurangkan kecacatan. Jadi yang ini adalah janji-janji manual manual uh, polisi kerja ni ialah untuk manual janji-janji tentang kualiti lah. Jadi dia akan uh, komitmen dia menyediakan produk perkhidmatan yang patuh kehendak pelanggan dan peraturan. Peraturan ni uh, maksudnya kalau kehendak pelanggan tu maksudnya memuaskan hati pelanggan lah dan peraturan ni adalah peraturan peraturan yang tidak melanggar uh, prosedur syarikat dan juga tidak melanggar akta atau uh, atau kata atau uh, segi-segi kerajaan okey. Okey, penyataan dasar peningkatan berterusan kepuasan pelanggan dan pengurangan kecacatan. Jadi uh, dengan adanya dasar kualiti ni adalah untuk uh, peningkatan berterusan dari hari ke hari uh, kualiti syarikat itu uh, uh, semakin meningkat dan setiap kualiti yang dijalan tu memberikan kepuasan pada pelanggan eh? uh, dan pengurusan kecayatan. Jadi sekurang se untuk mengelakkan daripada kecayatan tu tak ada tapi nak mengurangkan kecayatan tu. Uh, kalau boleh kerja-kerja yang uh, ringan tu tiada ke Okey. Contohnya kami komited untuk memberikan produk berkualiti tinggi. Ini contohnya lah eh objektif kualiti merupakan tujuan spesifikasi boleh diukur dan berjangka jadi objektif ni adalah benda yang telah ditetapkan dan spesifik ha boleh diukur maksudnya uh, spesifik tu uh, boleh kita boleh tahu setakat mana yang kita uh, apa setakat mana yang kualiti tu uh, pada tahap mana uh, berjangka berjangka masa Mas maksudnya dia ada timeline dia, ha, dia tak boleh pada tarik, uh, nak buat kerja tu macamkan contohnya lah uh, tukar brake pad setengah jam kan, lepas tu dia bantai satu jam, ha, tu salah lah ha, dia mesti ikut prosedur dia lah Okay, panduan prestasi dan capai matlamat kualiti pantau, pantau, silap, pantau prestasi dan capai matlamat kualiti ni objektif kualiti lah, nak pantau prestasi, sama ada kualiti tu uh, mengikut kehendak dan capai matlamat yang berkualiti. Maksudnya matlamat matlamat untuk mendapatkan uh, kualiti dalam perkhidmatan uh, tercapai. Okey. Contohnya kurangkan kecayatan produk 10% dalam tahun pertama. Ini untuk uh, kilang lah tapi untuk kenderaan kurangkan kalau untuk servis kenderaan kurangkan uh, kelewatan eh uh, post service uh, 10% dalam tahun pertama. Ni contohlah untuk kenderaan uh, sales and marketing, Okay? Struktur organisasi dan tanggungjawab. Gambaran organisasi dan sistem kualiti dia ada pasukan sistem kualiti yang uh, bertujuan untuk mengawal, uh, selia kualiti uh, sesebuah produk atau perkhidmatan. Peranan, meng, peranan pengurusan tertinggi, pengarah dan pasukan kualiti Ini ada jatah kuasa dia lah ha? uh, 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 Maksudnya yang peranan yang paling tinggi adalah uh, Pengarah dan pasukan kualiti Pengarah lah, ke kekawalan Pasukan dia dilantik daripada orang-orang yang mahir dalam kualiti okay? Proses sistem kualiti Penerangan proses Reka bentuk, Reka bentuk pengeluaran, pengantaran dan selepas jualan Kemudian SOP, panduan, kerja konsisten dan konsisten dalam kualiti. Jadi setiap, setiap apa ni, proses sistem, proses kerja tu, dia ada SOP dia, ha, panduan konsisten. Dia SOP ni, Standard Operating Procedure, yang mana kerja tu adalah uh, konsisten dan berkualiti. Ha? Maksudnya dia adalah, uh, Uh, tidak uh, menurun ataupun menaik terlampau laju, tapi dia konsistenlah uh, dalam kadar yang boleh diterima dan konsistenan tu sosis, uh, uh, konsisten dia tu istilah uh, berkualiti dan berkualiti ni maksudnya apa? Memuaskan hati pelanggan dan mendapat uh, syarikat mendapat keuntungan uh, yang banyak. Lah. Contoh prosedur kawalan semasa pengeluaran. Uh, Okey. Pengurusan rekod kualiti. Ini untuk uh, pengurusan rekod kualiti, laporan pemeriksaan, audit, maklumat, maklum balas pelanggan. Ini laporan pemeriksaan, audit dan maklumat balas maklum, maklum balas pelanggan. Okey. Dan pengurusan rekod, audit, latihan dan pematuhan prosedur kualiti. Okey. Audit kualiti dan penilaian prestasi. Ini untuk audit ni lah. dan audit dalaman periksa keberkesanan sistem kualiti dan beri cadangan. Dia audit dia tengok keadaan dari segi uh, uh, apa tempat kerja, suasana kerja. Kemudian a uh, uh, cara dia mengendalikan produk tu atau perkhidmatan tu adakah sesuai ataupun tidak, okey. Okey, penilaian prestasi gunakan KPI kepuasan pelanggan dan masa penghantaran. Jadi peningkatan berterusan, proses peningkatan, analisis maklum balas dan audit data dan Kaizen, teknik peningkatan efisien dan berkesan berterusan. Pengusaha pembekal dan kontraktor. Kawalan pembekal, pemilihan dan pemantauan kualiti pembekal. Maksudnya kita nak dapatkan spare part yang terbaik, ha. Kita mesti memilih pembekal yang baik. Baik di segi maksudnya memberikan produk yang baik dan kalau produk tu tak baik tak payah pilihlah, ha. Okey. Penilaian tepat pada masanya dan kurang kecacatan dan perkhidmatan dia adalah TikTok. Okay? pematuhan dan pengawasan. Jadi piawaian dia adalah ISO 901 kualiti dan ISO 14001 9000 ISO 9001 adalah berkenaan dengan kualiti ISO 14001 adalah mengenai alam sekitar. Jadi piawaian ISO 9001 ni adalah kualiti-kualiti yang kita tetapkan kemudian kita dokumentkan. Ah kita dokumentkan. Jadi bila kita dah dokumen kan jadi kalau kita langgar dokumen kualiti kita ni maksudnya kita tak berkualiti lah kita dah, kerja kita yang kita lakukan tu tak berkualiti ni contohlah ISO 14001 ni mengenai alam sekitar cara cara macam mana pengurusan sisa pepejal uh, sisa pepejal cecair uh, dan gas diurus uh, supaya tidak uh, Meng, uh, merosakkan udara, tanah dan air. Ha. Uh, contoh, contoh, eh. Huh? contoh uh, pembuangan minyak, pembuangan uh, minyak enjin ke dalam longkang. itu uh, tak boleh. Ha. Uh, dia tak boleh buang minyak enjin dalam longkang. Dia kena letak dalam satu drum dan panggil syarikat yang telah dilantik oleh uh, uh, apa ni, Jabatan Alam Sekitar untuk menguruskan sistem dia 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 untuk menguruskan sistem tu dia dia, dia untuk mengurus uh, apa minyak yang terpakai tu supaya dia, secara berjadual dia akan ambil dan dia, dia akan ambil dan dia agensi sendiri yang syarikat yang daftar tu yang akan lupuskan barang tu macam mana ini termasuklah bateri EV lah bateri EV dia tidak boleh uh, dibuang sewenang-wenangnya kerana dia ada high voltage satu lagi dia mencemarkan alam sekitar nikel apa semua tu jadi dia kena uh, syarikat yang berdaftar dengan Jabatan Alam Sekitar uh, yang dilantik untuk menguruskan uh, apa menguruskan pembuangan bateri EV ni electrical eh. Uh, tujuan dia untuk pantau tahap pematuhan secara sistematik. Okey. Okey sekian, terima kasih. Kita jumpa pada uh, По. Садись, друзья.